Baik, kadar vaksinasi semakin meningkat. Tetapi adakah sudah tiba masanya untuk melonggarkan prosedur operasi standard terutamanya kepada mereka yang sudah lengkap dua dos vaksin? Dan untuk membincangkan perkara ini, saya nak bersama dengan Datuk Dr. Zainal Arifin Omar, Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia. Pertama sekali, Datuk, kita ingin melihat kepada apa yang dikatakan yang sedang dipertimbangkan oleh kerajaan, iaitu melonggarkan sekatan rentas daerah dan juga rentas negeri kepada keluarga yang berjauhan. Adakah ini satu keputusan yang betul di saat varian Delta masih lagi mengganas? Ya, sebenarnya kalau kita lihat suasana sekarang lah, ya, dari segi pertama kes yang masih tinggi, yang kedua Delta varian Delta, yang ketiga adalah keadaan sosio mental lah rakyat kita, ya. Tetapi kita kena ingat bahawa pada masa ini saya rasa tidaklah satu masa yang baik untuk kita buka rentas negeri walaupun kepada mereka yang mempunyai dua dos vaksin, ya. Kerana keadaan itu tidak begitu selesa, ya. Tetapi sekiranya kita perlu, adalah perkara yang kita kena ambil kira oleh kerajaan lah, ya saya. Apa antara kelonggaran yang mungkin boleh diberikan kepada mereka yang sudah pun melengkapkan dua dos vaksin ini, Datuk? Perkara yang pertama sekali adalah kita kena hadkan kepada negeri-negeri yang hijau ataupun fasa 2 lah. Jangan dibuka untuk negeri-negeri fasa 1 ataupun merah, ya, yang banyak-banyak kluster dan kes. Jangan. Yang kedua, mesti kebenaran itu secara terperinci, ya, pada mereka yang kita rasa bertanggungjawab, ya. Jadi ada sistem dia. Dan yang ketiga, ada syarat-syarat tertentu. Misalnya mereka mempunyai dua dos vaksin, kemudian mereka akan melakukan ujian kendiri, saliva test kit contoh. Dan yang ketiga, mereka mempunyai urusan yang terhad sahaja, ya, seperti melawat orang tua dan sebagainya. Tetapi yang penting adalah kebenaran itu tidak diberi secara menyuruh untuk seluruh negara, ya, ya saya. Datuk, kalau kita lihat dalam masa yang sama, hari ini 46.7% populasi Malaysia telah pun terima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Dan vaksin Malaysia ini kalau ikutkan keseluruhannya dah capai lebih 500,000, dengan pada masa sama ini yang 46.7% ini adalah satu dos, kemudian ada lebih 15% sudah lengkap dua dos. Tapi dalam masa sama, Datuk, kalau kita lihat angka jangkitan harian COVID-19 ini semakin hari semakin meningkat. Malam semalam kita mencatatkan angka tertinggi, begitu juga dengan kes kematian. Dengan peningkatan jumlah vaksinasi dan juga kes ini, ia seolah-olah tidak selari. Tapi di mana silapnya? Ya, ini kita kena faham. Saya rasa pihak kerajaan juga mesti memberi faham kepada rakyat, ya. Pertama, kita kena mappingkan. Maknanya liputan vaksin untuk dos kedua itu di kawasan atau di negeri-negeri tertentu dengan kes-kes, ya. Kerana kita dapati bahawa kes itu sebahagian besarnya daripada Klang Valley. Manakala ada negeri-negeri di Klang Valley masih orang katakan rendah dia punya liputan imunisasi. Jadi kemudian kita harus tahu bahawa setiap vaksin itu akan mengambil masa kurang-kurangnya 2 atau 3 minggu sebelum boleh berfungsi, ya, dengan baik, ya. Jadi kita mesti ada masa yang agak panjang, ya, dalam masa 3 minggu atau sebulan untuk kita lihat kesan yang signifikan. Ya, jadi walaupun kita tengok secara keseluruhannya liputan itu 40%, tapi yang sebenarnya kalau kita tengok taburan ikut negeri mungkin tak sampai. Jadi sekarang ni kita mesti lihat setiap negeri, dan kita ada masa kita panggil grace period lah untuk kita melihat kesan dia. Jangan tergesa-gesa untuk kita mengandaikan bahawa kita telah capai dan kita boleh melonggarkan. Ya, saya. Adakah kita tidak perlu, maksudnya adakah kita tidak perlu khawatir dengan angka kes positif, kerana kalau ikut data yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, kebanyakan kes positif ini, lebih 50% kes positif ini adalah mereka yang tidak bergejala ataupun hanya mengalami gejala ringan. Hanya 0.1%, kurang daripada 1% yang direkodkan mempunyai
kesan ataupun keadaan yang kritikal ataupun punya radang paru-paru, pneumonia sehingga memerlukan bantuan pernafasan. Adakah itu juga boleh diambil kira? Ya, betul. Tapi kita tak boleh merasa selesa kerana kes kematian kita masih tinggi. Kalau kita tengok masih tinggi. Kerana kategori 1 dan 2 itu boleh berubah cepat daripada tarikh kita buat diagnosis kepada 3 dan 4. Jadi ini yang beban yang kita hadapi sekarang. Jadi yang paling baiknya untuk kita masyarakat umum, pertama kita mesti melakukan amalan SOP, mendapatkan vaksin, dan sebenarnya kita patuh walaupun walau bagaimanapun kes harian kita, kita mesti mengambil tindakan yang betul-betul rapi lah. Yes, eh. Baik, terima kasih Datuk Dr. Zainal Arifin Omar, Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia, berkongsi pandangan mengenai kebenaran ataupun cadangan untuk melonggarkan SOP buat mereka yang telah lengkap vaksin 2 dos dan juga mengenai kadar vaksinasi negara serta kadar jangkitan kes positif ketika ini.